Setelah kita bertemu dengan DND Suppress, ramai orang bertanya saya apa formula dalam Suppress ni sehinggakan doktor sendiri boleh lega daripada orang kata apa menderita selama 7 bulan yang amat sangat memang betul. Jadi tuan-tuan sekalian, bahan utama dalam Suppress ni ialah dinamakan bunga pakma ataupun bunga rafflesia. Kalau you study bunga rafflesia ni, dia punya cantiknya bunga tu, besarnya dan susah nak carinya, Masya Allah. Dan kita ambil putiknya sebagai ataupun gubisnya tu sebagai bahan utama. Nombor dua ialah rancang besi. Untuk kalau kaki bengkak dan sebagainya kan, kadang-kadang water retention, Masya Allah. Tapi yang paling penting kita masuk Hunza salt, garam Hunza. Garam aja tapi yang datang daripada Hunza ni special. Okay. Banyak mineral dan vitamin dalam tu, tapi sebenarnya mineral tu yang musnah sekali. Yang keempat pula dia panggil Arabic gum. Ha, jadi insyaAllah dia sebagai suplemen, bukan ubat. Lepas tu ada kurma dan apa? Satu lagi kurma dan madu. Sebab itulah ada dalam Al-Quran pun kurma dan madu ni antara penawar pelbagai jenis penyakit. Tak payah kita nak sangkal lagi. Jadi bila kombinasi 6-6 ni sekali, jadilah DND Suppress. InsyaAllah pain management ni daripada ujung rambut sampai ujung kaki lah. Saya Khatijah, umur saya 56 tahun. Saya dah menggunakan produk secara inci ni dalam setahun lah. Tapi produk terbaru yang saya gunakan Suppress. Saya rasa macam Suppress ni menepati saya. Sebab dulu saya masalah nak solat, sujud and then rukuk lah kan. Tapi sejak saya mengamalkan Suppress setiap pagi je, saya dapati macam lutut saya bertenaga, macam ada spring. Dia tak ada rasa berat nak bangun, nak duduk, tak ada. Alhamdulillah setakat ni.